ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا اذ اوى الفتيه الى الكهف فقالوا ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا صدق الله العظيم صلى الله ربنا على النور المبين احمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين احمد المصطفى سيدي المرسلين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقره اعيننا محمد بن عبد الله الامين وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد تمس نويت الاعتكاف في هذا المسجد سنة لله تعالى رضينا بالله ربا كم رضا الله تهن كمي Wabil islami dina Islam cara hidup kami Wabi muhammadin nabiyan wa rasulah Dan kami juga redha bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi dan rasul. Kita menggunakan kitab Ar-Rahiqul Maktum karangan Al-Syeikh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi kitab berkisar tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisah daripada Nabi la, sebelum dilahirkan sehinggalah baginda junjungan besar Muhammad ibn Abdullah alaihi salatu wasallam wafat di Madinah Al-Munawwarah. Lahir di kota Mekah wafat di Madinah. Yang tu antara maklumat yang paling antara yang paling senang tentang diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya bagi kerja rumah kat tuan-tuan balik tanya ke anak-anak tentang dua soalan ni. Nah, ha? yang mana yang Gagal jawab Wajib mai bulan depan Kena bawa mai ha? Kalau gagal jawab Dan tuan-tuan buat tak heran Tinggal juga di rumah BPM Ustaz Sirah pun Maka sekiranya Nabi SAW Tidak ada dalam hati anak itu sebagai seorang manusia yang paling perlu paling mesti kita cintai dalam kehidupan kita maka itu akan menjadi kesalahan besar bagi seorang ayah terutamanya kerana antara tanggungjawab ayah ialah menjadikan Allah sebagai cinta pertama dalam hati seorang anak dan menjadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sebagai kekasih kedua Setiap anak itu Di dalam hatinya Muslimin yang dirahmati Allah sekalian Sirah Nabi Dua fasa Mekah dan Madinah 53 tahun Banginda Rasul di kota Mekah Kemudian Nabi Hijrah Pi ke Madinah Selama 10 tahun Jumlah kesemuanya 63 tiga Ha, Nabi duduk ta'if 8 tahun ke Nabi pi duduk riak 2 tahun tak ada Nah, ha? ha, Cuma waktu kecil Nabi duduk selama 5 tahun di di satu daerah Yang hari ini daerah tu nama dia As-Sa'diyah ha? Dulu saya pernah sebut Tuan-tuan bolehlah ambil peluang sekali jadilah Kalau pi umrah ambil ruang sekali jadilah Jangan duduk pi tiap-tiap kali pi duduk pi tempat tu Haa kalau ada ruang Allah bagi pi umrah banyak kali, ambil teksi ke van ke, kumpul duit kan depa suka kalau nak pi Taif pun depa himpun seorang berapa puluh ringgit sebagainya, no? Ha. Kalau pi naik teksi ha, bayar seorang 50 rial ke, ha, pi ke tempat tu. Tempat yang Nabi dibesarkan selama lebih kurang 5 hingga 6 tahun. Hari ini pun nama tempat tu masih lagi As-Sa'diyah. Halimatus Sa'adiyah kan Bani Sa'ad bukan nama nama uh, apa nama ni Sayyidatuna Halimah tu bukan nama dia perkampungan tu uh, dinisbahkan kepada qabilah dinisbahkan kepada nama qabilah jadi fasa kehidupan nabi dua dan kita dah sampai pada fasa kedua kehidupan Rasulullah iaitu di Madinah nah huh? uh, di Madinah bulan lepas dan dua bulan yang lalu Tak silap saya dah tiga bulan Kita bercakap tentang Perang Uhud Masih lagi tak habis ha, Tak habislah lah dah sebulan sekali kan? ha, Mana nak tolak dengan saya tak main lagi kan? ha, Ni Alhamdulillah ni ha, Malam ni ha, Cikgu rajin peringat Mana cikgu Arif tu? Tak main kah Ah, ha? ha, sakit on the way noh. Ha, okay. ha, dia yang peringat. <laughs> ha tu yang alhamdulillah tu saya boleh buat persiapan awal lah. Ha? Bulan lepas kita masuk dalam perang uh, Uhud Satu tempat yang setiap kali orang pergi umrah mesti ziarah Tapi tak tahu sangat sejarah dia Sebab apa? Sebab tak belajar sirah Ataupun belajar tapi tidak mendalami Ni bila kita mendalami ni Kita pi tempat tu kita Banyak benda lah kita boleh uh, recall balik Bila kita pi pi satu tempat kita pun ingat balik hak mengaji itu, maka banyak tempatlah yang boleh kita huraikan yang berkaitan dengan sirah Rasulullah Perang Uhud dah habis pada bulan lepas kita tengok Nabi pun um, dah turun dan uh, uh, mengumpulkan jasad-jasad para syuhada. dan dalam Perang Uhud, seperti yang kita tahu, pusingan kedua orang Islam um, tewas Maka syuhada di kalangan tentera Islam lebih ramai daripada jumlah yang terkorban di pihak musyrikin. Ha? Di pihak orang Islam syuhada lebih kurang 70 orang. Ramai sahabat yang meninggal, sahabat-sahabat hebat ramai yang meninggal antaranya uh, Hamzah, Sayyidina Hamzah, Mus'ab bin Umair Julaibi ini sahabat-sahabat yang uh, Ziyad Ibn Sakan sahabat-sahabat yang besar dalam kehidupan Rasulullah yang uh, syahid dalam perang Uhud. Kita tengok setelah Nabi turun, Nabi pun arahkan uh, para sahabat kumpul syuhada-syuhada yang duduk di tempat-tempat yang ber berasingan. Ha? Duk, kawasan tulah. Hak tempat kita ziarah uh, bukit pemana perkuburan Uhud tu, uh, dia keliling tulah, ke keliling tu. Hmm lebih kurang satu kilometer persegi lah daripada situ lebih kurang lah. Ha? Jadi muka surat 275 tajuk dia pengkebumian para syuhada. Pengkebumian para syuhada. Kisah Nabi himpun uh, syuhada Uhud kemudian Nabi kebumikan yang tu saja selama satu jam. Sebab tu Uhud ni dia cerita yang cerita yang panjang. Ha, dan dalam kitab sirah kita tidak semua pencarian dan pengkebumian syuhada Uhud diceritakan. Saya baca tak sempat saya tengok oh dia tak cerita semua dalam kitab ni. No. Ha, tera tak cerita semua pun lebih kurang 500 muka surat. Kan? Ha, kalau cerita lagi dia jadi lagi tebal. Sebab tu para ulama dulu kadang kala mereka tidak menebalkan tulisan penulisan mereka kerana khawatir orang tak mampu baca. Lama sebut kami kami kurangkan bilangan muka suratnya supaya orang awam mudah untuk membaca itu antara uh, tujuan kenapa ulama kurangkan jadi uh, saya baca tak sah kitab kita ni ar-rahiqul makhthum dia cerita sebahagian sebahagian kecil saja uh, daripada para sahabat uhud yang dicari dan dikebumikan dia ada kisah lengkap dia Nabi SAW sendiri menyelia pengkebumian para syuhada Kisah ni maksudnya kalau tuan-tuan ingat bulan lepas Nabi dengan para sahabat semua naik uh, berundur ke Bukit Uhud yang tinggi, huh? Bukit Uhud yang tinggi dan bulan lepas juga saya sebut sekali lagi kalau pi Umrah tanya mutawif ke arah mana Rasulullah melarikan diri, nah huh? uh, dia mutawif kena tahu lah. Nah, dia kena tahu ni saya ni kalau ada mutawif dengar kan dia kena tahulah maklumat ni ni duk tunjuk duk tunjuk bukit lepas tu tunjuk kubur acara membeli belah tunjuk bukit 3 minit tunjuk kubur fatihah 3 minit membeli belah 45 minit ha ni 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 berlaku ni ha berlaku kan kan ha ni yang saya tengok sendiri depan mata saya rugilah kan ha, rugi dahlah nak pi susah dia tak pi pula tempat-tempat tu Apabila pusingan kedua Nabi dan para sahabat tewas Maka Rasulullah Arahkan semua sahabat berundur Naik ke Bukit Uhud Tentang kena pilah kawasan tu Tanya Untuk awak akan tunjuk Nabi Nabi bawa para sahabat pergi ke sana <tuh> um, Arah dia Arah dia melalui arah kiblat masjid Yang baru Kalau siapa pi umrah baru-baru ni masjid hak baru tu siap dah saya tengok cuma guna kedak lagi wallahualam kami pun tak dan tanya ha, saya pun tak dan tanya masjid baru tu siap dah arah kiblat macam masjid ni arah ni ha, dia kena lalu depan tu untuk pi ke kawasan yang nabi bawa para sahabat berundur kemudian nabi berhenti di satu tempat bulan lepas saya sebut di situ nabi dirawat sekali lagi dirawat oleh Sayyidatuna Fatimah Nabi dirawat oleh Sayyidatuna Ali dan Nabi dirawat sekali lagi kemudian baru naik atas bukit lagi tinggi waktu tu Abu Sufyan dan tentera mengejar bila kejar ada yang dah mendaki bukit rabat Nabi arahkan Sa'ad Ibn Nabi Waqas bulan lepas saya sebut siapa nak tengok busur panah Sa'ad boleh pergi ke Muzium Madinah yang 80 Orang pi umrah pi Madinah, orang pi pi ziarah Madinah, mereka tak pi pun muzium tu, 80%. Pi duk pi tawah kot lain, rugi. Masih ada sampai hari ni busur panah tu dia bukan busur panah tu yang digunakan dalam perang Uhud kerana Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu mempunyai lebih daripada 16. Enam lebih daripada 16 busur panah. Kita kuali 16 di rumah kita kuali dengan set set tu yang banyak kan depend on macam mana hidup kita lah kan para sahabat hidup dia banyak jihad maka banyak lah tu ada orang road mancing 16 itulah road perjuangan hidup dia ah uh, jen jenuh ustaz no, tak boleh ada hobi lah macam tu bukan tak boleh ada hobi boleh no tetapi seorang manusia dia akan mengimpulkan benda yang uh, yang membuatkan dia suka Maka para sahabat melebihkan akhirat Maka banyaklah benda-benda yang ke arah akhirat di rumah mereka Nah, ha? Seperti alat-alat perang untuk di di disediakan dalam dalam jihad, dalam razuah Macam itulah Entah, nah. Jadi Nabi pun arah waktu musyrikin duduk tengah rabat nak ligan tu Nak pergi lari mana lagi? Maka Nabi pun arah Sa'ad ibn Abi Waqas Dan dia panah setiap kali dia melepaskan anak panah itu Tepat kena kepada kepada musuh akhirnya musuh ingat ben, anak panah banyak dah saat duk tarik padahal antara anak panah yang saat guna tu bucu pun tak ada dah mata pun tak ada dah besi je besi tapi besi panah lah kan dia hujung tu tak ada lah nah, hmm, jadi bila kena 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 musuh ingat anak panah banyak lagi akhirnya mereka turun itu taktik itu teknik dan Nabi yang mengarahkan untuk Sa'ad bin Nabi Waqas meneruskan memanah walaupun saat kata ya Rasulullah kenakah? ya Rasulullah anak panah tak ada dah nabi kata panah irmi fida ka abi wa ummi nabi kata wai sa'ad teruskan memanah berkat turut arahan nabi musyrikin quraish yang yang berapa puluh orang yang sedang mendaki dan mengejar rasulullah dan para sahabat tadi dia depa rasa takut dan berasa anak panah banyak ni bahaya ni Dahlah setiap kali lepas kena akhirnya turun akhirnya turun kemudian habis uh, Abu Sufyan pun datang dekat dia daki sikit bukit tu uh, dia daki sikit bukit tu tuan-tuan boleh pi kawasan tu uh, boleh pi sampai ke kaki bukit Uhud tu kira Abu Sufyan dia pi sampai ke kaki tu bila dia menjerit lah nabi yang bukit Uhud ni bukan macam gunung jerai bukan macam bukit bendera dia kalau kita menjerit di kalau kita duduk di puncak menjerit di bawah tak dengar Bukit Uhud ni kita duduk di kaki tu Nabi duduk atas sikit saja ha, di situ Abu Sufyan dia menjerit bahawasanya perang ini berganti dia kata sehari kami menang sehari kamu menang Al-Harbu Sijal Yawmun alaika wa yawmun alaina kata Abu Sufyan dia, dia pergi beritahu yang tu dan diakhiri dengan laungan daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu Allahu maulana wala maula lakum Allah pembela penyelamat dan pelindung kami dan tiada Allah bagi kalian maksudnya kalian tak ada pembela dan juga penyelamat lepas habis duk lawan cakap tu Abu Sufyan pun balik dan dia ajak tentera dia yang berapa ribu tadi ni Nah, yang tiga ribu tadi, yang hanya hanya mati di kalangan musyrikin ketika itu, uh, sama ada dua puluh dua orang ataupun satu riwayat lagi tiga puluh tujuh orang, dua aja riwayat kan? Uh, riwayat satu lagi dua puluh lebih, sikit saja. Yang lain semua, okey, dia pun dia pun balik, nah, okey. Kemudian bila semua Abu Sufyan bawa balik, uh, Abu Sufyan ialah panglima terus satu dalam peperangan Uhud di pihak musyrikin nabi pun turun nabi pun arah panggil semua eh, panggil semua pula dah himpunkan semua syuhada syuhada sahabat pun pijari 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 dia ada kisah panjang panjang kisah dia nabi sebut nama siapa nama siapa lepas tu apa jadi pada sahabat A pada sahabat B pada sahabat C pada sahabat D pada sahabat E F G setiap orang tu dia ada part dia nah ada pak dia antaranya ialah seorang yang baru hari itu masuk Islam nah baru hari itu masuk Islam kemudian mati syahid dalam perang Uhud semalam masih kafir kemudian masuk Islam dan hari itu mati syahid untungnya dia Nabi kata dia ni ahli syurga walam yasjud lillahi qat dalam keadaan belum pernah sujud walaupun sekali subhanallah untung tak tahulah nah ha? abancang lah dan banyak lagi kemudian bila dah himpun Nabi SAW menyebutkan bahawasanya mereka-mereka yang mati syahid dengan darah yang berlumuran di wajah-wajah dan tubuh badan mereka akan menjadi saksi bahawasanya mereka telah berjuang di jalan Allah dan mereka akan bangkit di padang mahsyar kelak dengan maqam dan dalam kumpulan syuhada yang akan diketuai oleh Hamzah bin Abdul Muttalib sebagai Sayyidu syuhada penghulu kepada semua syuhada di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darah mereka akan kekal sehinggalah mereka dibangkitkan di padang mahsyar seolah-olah baru hari itu mereka terkorban di jalan Allah dan keseluruhan darah itu akan mengeluarkan wangi-wangian semerbak kasturi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu orang mati syahid mereka tidak di tidak dimandikan. Tidak dimandikan. no? Kemudian kerana apa? Sebab ni darah-darah tu akan akan dialirkan semula oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hak darah yang kalau kita orang biasa, dia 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 lekat ni darah ni lepas tu kering. Ah ha, darah syuhada bila bangun di padang mahsyar, kita nampak ia masih panas. Ah ha, darah syuhada tu masih masih panas, nah. Ha, ha di di Syria ada seorang rasul yang dikebumikan, nama dia Nabi Yahya. Noh. Ha saya tak mau cerita panjanglah Saya jadi panjang pula yang tu. no. ha Syria ni dia apa bila sebut pasal Syria ni dia dia jadi sedih hari ni kan? dengan suasana yang menimpa bumi Syam, nah bumi Syam. Syria ada seorang rasul dikebumikan nama dia Nabi Yahya. Kepalanya dikebumikan di sebuah negeri di Syria nama negeri tu Damsyik. Terkenal lah, Damsyik ibu negara dan apa nama ni kepala nabi yahya yang dipotong oleh orang yahudi dulu ni kena potong. Rasul hebat tu kena potong. No, Subhanallah. Memang ajaiblah perjuangan para rasul. Dipotong kepala ditanam di situ. Ada satu kurun mereka terpaksa mengalihkan kubur itu. Sekarang ni dalam masjidlah. Lepas tu terpaksa alihkan korek Uh, dan akhirnya jumpa kepala Nabi Yahya ni dalam bekas hijau di dalam uh, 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 um, apa karung hijau ha dalam karung yang berwarna hijau dia buka kepala tu masih dipenuhi dengan dengan darah darah tu ada lagi darah tu Nitik duk darah tu ha uh, para rasul yang tu kemudian Nabi SAW pun ajak para sahabat bahawa syaksanya uh, uh syuhada orang-orang yang mati syahid tidak dimandikan jenazah mereka uh, hukum khas untuk untuk orang yang yang mati syahid dan kemudian sahabat tanya Ya Rasulullah baju besi nak tanggalkan tak? baju besi ditanggalkan nah uh, baju uh, besi ditanggalkan kemudian sahabat berhati sebab sahabat nak belajar daripada Nabi orang yang apa nama ni menyebarkan syariat Allah subhanahu wa ta'ala adalah Rasulullah bila jadi perang mati ramai ni sahabat duk tengok Nabi nak buat macam mana sahabat pun perhati oh kalau mati syahid tidak dimandikan kemudian Nabi suruh tanggalkan apa uh, tanggalkan apa nama ni baju besi uh, topi besi dan sebagainya kemudian Nabi pun buat liang ataupun kubur korek kubur, lubang, korek lubang Kemudian ada ada lubang yang Nabi letakkan seorang, ada lubang kubur, Nabi letakkan dua, ada lubang na kubur Nabi letakkan tiga. Di atas bermacam-macam alasan. Yang mana sahabat korek dah dah siap, okey Nabi tak seorang. Ada sahabat ada lubang dah siap, Nabi pun tengok lubang ni besar. Nabi pun panggil. Nabi kata angkat uh, jenazah syahid fulan dan jenazah syahid fulan. Sahabat tanya ya Rasulullah kenapa fulan dan fulan? Kerana mereka berdua sangat rapat ketika hidup di dunia dulu. Ada banyak faktor. Ha? nabi pun dalam tu dan ada satu masa lubang yang dikorek oleh para sahabat sangat besar. Nabi kata di sini kita letakkan tiga. Sahabat pun angkat tiga jenazah syuhada. Kemudian nabi pun tanya, "Man ahfazuhum li kitabillah?" Siapakah yang paling banyak di kalangan mereka yang menghafal Al-Quran? Ini kemuliaan. Yang ini kemuliaan penghafaz Al-Quran. Nak, nak dahulukan siapa? Yang tu yang paling mulia. Maka sahabat, Nabi ajak para sahabat, kemuliaan di sisi Allah, bukan siapa yang KWSP dia paling tinggi. Tapi tak tanya hak tu. Ha, ah, ini dua ratus. Hak ini tiga ratus setengah ya Rasulullah. Hak tak, hak tiga katih, lima puluh ribu dulu. Nabi akan tanya man ahfazuhum li kitabillah antara tiga ni siapa yang lebih banyak menghafal kalamullah sahabat penunjuk yang ni ya Rasulullah yang ni dia hafal banyak Nabi kita masukkan dia masukkan dia terlebih dahulu subhanallah orang-orang yang menghafaz al-Quran ataupun yang yang hidup dengan al-Quran kalau tak leh hafal Quran pun yang hidup dengan al-Quran setiap hari baca Quran rindu dengan al-Quran. Ha? Tengok Quran pun dah, dah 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 seronok dah. Mereka ini akan digelar di padang mahsyar sebagai ayalullah iaitulah ahli keluarga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuan nak cari, tuan, tuan nak cari mana lagi kumpulan yang lebih mulia dan lebih rapat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala di mahsyar? bila Allah Taala tanya di mana ahli keluargaku bukan anak Allah lah di mana ahli keluarga ni kata para ulama Allah sebut ni untuk mem memahamkan kepada kita nak tunjuk kata Tuhan sayang sungguh dengan orang yang rapat dan menghidupkan kalam Allah di atas muka bumi nah sebab tu kita kita ni nak jadi nabi tak jadi nabi lah lah no nak mati syahid nak perang tang mana keli hilang rumah banyak bukan perang kelilah rumah tu nak masuk syurga ke mana antara jalannya ialah men men mencintai al-Quran membaca al-Quran melihat al-Quran dengan banyak lihat melihat dan juga yang paling tinggi sekali ialah memahami dan menghafaz menghafaz al-Quran kemudian Nabi Nabi arahkan sahabat untuk kembumikan Abdullah bin Amr dan Amr bin Jamuh dua sahabat ni. Dua-dua mati syahid. Tak ada dalam satu. Tak ada dalam satu lubang kubur. Sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kenapa hak ni dua orang ni?" Kenapa Nabi spesifikkan? Nabi kata depa ni rapat antara satu sama lain. Tak sekali lah. Ha, tak sekali. Nah, itu kalau ramailah tuan-tuan. Ha. Hmm. Kemudian, Jangan saja-saja pula kawan rapat meninggal kan. Lepas minggu kawan dia meninggal. Kita kata berdasarkan hadis bulan lepas. Kita korek tang tu juga ah Hak kawan dia tu. Jangan istimbat ikut suka hati. Ha? Ha? Ni peristiwa ni jadi sebab yang muafak tu, yang mati syekh tu Ramai. Bilangan dia ramai. Kemudian. Nabi pun suruh cari. Hanzalah. Hak ni terkenal lah Hanzalah ni siap ada nasyid lagi no? Kumpulan apa pun tak tahu Hanzalah, Hanzalah apa dia Tahu nasyid dia Hanzalah tu Hanzalah Rasilul Malaikah Yang tak pernah dengar Dengar lah nasyid tu sekejap Lepas siapa sampai lepas buat nasyid Hanzalah ni nama seorang sahabat Yang mati syahid dalam perang Uhud Setelah baru sehari ataupun dua hari kita kata dalam beberapa hari mendirikan rumah tangga anak terona remaja anak terona Hanzalah ni apabila Nabi isytiharkan Uhud dia pun pi kemudian perang kemudian syahid tak sempat untuk mandi janabah macam mana sampai boleh tahu ni kerana ketika para sahabat mencari jenazah Hanzalah mereka menjumpai jenazah Hanzalah di satu sudut yang agak jauh kemudian apabila mereka mendekati jasad syahid Hanzalah ni mereka tengok jenazah Hanzalah sudah, sudah pun basah sudah pun basah sedangkan di kawasan tu tak ada ayam kalau ada ayam dalam telaga pun siapa yang pergi jurus dia No? Tak ada telaga apa Tiba-tiba basah Mereka pegang tengok ni Ayak menitik-nitik Lalu mereka bertanyakan Keadaan yang pelik itu Kepada Rasulullah Apa jawab Nabi? Nabi kata baru sebentar tadi Saudara kalian Hanzalah Dimandikan oleh para malaikat Subhanallah Malaikat turun tu Ini bukan bahasa kiasan Ini bukan perumpamaan Nabi nak buat seumpama dimandi Bukan, bukan Bukan perumpamaan diutuskan oleh Allah SWT beberapa malaikat turun dan memandikan Hazrullah ha? pengantin baru lah kalau bahasa kita inai duduk merah di jari lagi dia tak pakai inai dia tak keluar tajuk Ustaz Wadi buat benda pelik malam ni kan sahabat pakai inai bidah terbesar untuk malam ni kan bahasa kata pengantin baru boleh tinggal isteri Nah, Subhanallah ni para sahabat Akhirnya dia melekatlah gelaran Rasulul Malaikah Yang dimandikan oleh Nabi SAW Kemudian Nabi pun berjalan lagi Tengok dalam keadaan yang begitu lemah Mana tak lemah tuan-tuan Terbelah sini Nabi ni terbelah ni Bukan terbelah dua kepala tu Tekok-tekopak lah Nabi punya kulit tekopak kan Tahan ni Kemudian badan Nabi penuh dengan darah, pipi Nabi berlubang. ditosok ditusuk besi. Ha? pipi Nabi kanan dan kiri ditusuk besi, bukan sebelah. Besi tu sahabat nak buang dengan tangan tak boleh. Kena gigit sebab dia kecil eh. Gigit kepala besi yang terbenam tu tarik keluar. Ni darah penuh ni. Ha, dalam keadaan macam tu pun Nabi tetap bangun berjalan melihat para sahabat. Yang sempatlah sebab sahabat dibahagikan oleh Rasulullah kamu cari ni kamu cari sahabat ni yang syahid kamu cari ni Nabi pun duduk tengah-tengah berjalan akhirnya sampai kepada jenazah syahid bapa saudara yang sangat Nabi sayang yang banyak menolong Nabi banyak membantu menyebarkan Islam iaitu Hamzah bin Abdul Muttalib yang dikelar-kelar sehingga kan kalaulah ahli keluarga Rasulullah tak pernah melihat tanda di badan Hamzah maka tidak ada orang yang cam bahawa jenazah itu adalah jenazah Hamzah macam mana mereka buat muka tuan nah no? seperti mana ISIS hari ini di Syria dia potong jari dia potong hidung dia potong telinga dia, dia di sini sama macam panggil orang kafir nah no? ha -ha ISIS di Syria tu dia potong zakar di dia kan dia potong jari kaki dia buat macam tu jadi Hamzah kalaulah bukan kerana tanda yang ada pada badan Hamzah nescaya kami tak kenal itu Hamzah mereka punya buat di muka dia ha? sebab mereka dendam lah kepada Hamzah ni sebab dalam peperangan pada tahun 2 hijrah Hamzah membunuh ramai menteri-menteri kanan Quraish Nah. Ha? dia bunuh ramai menteri kanan Quraisy antara dua beradik dua beradik tu eh dua-dua mati <coughs> kemudian datanglah apa nama ni Safiyah mak menakan Nabi ha, ingatlah Safiyah ni antara nama ibu saudara Nabi yang Islam mak menakan Nabi enam orang pak menakan Nabi sepuluh ini yang belah ayah pak menakan Nabi sembilan lah minta maaf nah sembilan termasuk dengan Abdullah ayah Nabi jadi 10 lelaki. Yang perempuan mak menakan Nabi ada ada 6 orang. Antaranya Safiyah. Ha? ha. Jadi waktu Nabi duk tengok Saidina Hamzah ni pak menakan dia datang Safiyah. Safiyah ni siapa? Ha, kakak Hamzah lah ataupun adik perempuan Saidina Hamzah. Ha. Maka Nabi pun waktu dia nak dia dia tengok Safiyah dah dekat dah dengan dengan jasad Hamzah yang masih lagi terbaring ni. Nabi kata Zubair, halang. Halang Safiyah, halang Ma kalau bahasa kita, jangan bagi maklum mai. Pegang maklum duk tengok Jangan bagi maklum mai Zubair. Pasal apa? Sebab apa nama ni, kesan torehan, kesan potong yang dibuat kepada syeh Hamzah sangatlah sangatlah teruk nah. No? Akhirnya Safiyah radiyallahu anha tetap datang juga dia nak tengok juga uh, uh, abang dia nah abang ataupun adik dia hmm. kata para sahabat kami belum pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis tersangat amat ataupun teramat esak antara tempat nabi menangis yang sangat esak ialah di hadapan Uh, jasad Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib tapi tak sampai berguling nah? tak sampai mengoyakkan baju dan tak sampai meratap menyalahkan takdir tidak bunyi tangisan tu kuat ayat mata sambil Nabi menutupkan uh, tempat kedua antara Nabi menangis teresak-esak ialah apabila Nabi menziarahi pusara ibunya huh? ibu tuan ibu ibu yang melahirkan Rasulullah Kemudian Nabi di, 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 dipisahkan daripada ibunya Bukan secara sengaja nak, nak menyiksa Nabi pisah tu Adat orang Mekah ketika tu Bayi lelaki dihantar ke kampung Belajar tunggang kuda, belajar mengembala Belajar cucuk tanam, belajar hidup kampung yang keras ha? Jadi Nabi terpisah lagi dengan mak Balik berapa bulan duduk dengan mak Umur enam tahun tu Kemudian ibu Nabi meninggal. Maka kata para sahabat, di antara tempat yang Nabi akan menangis teresak-esak ialah apabila kami melihat Nabi singgah di pusara ibunya. Ha dia Nabi akan duduk angkat kaki tu, dia akan tutup muka kan? Ha macam tu. Sallallahu alaihi wasallam yang kaya dengan rahmat, noh. Hmm. Kemudian <tuh> muka surat 276. Nah muka surat 276 tuan-tuan yang dirahmati Allah. Dalam ni ada ada doa yang dibacakan oleh Rasulullah. Siapa nak tengok doa yang Nabi baca untuk syuhada Uhud. Ada doa benda tu sabit dengan sanad. Nah, ha, saya dah tengok tadi doa tadi dalam bahasa Arab ni hak bahasa Melayu punya doa doa Nabi lah Ya Allah tiada siapa yang boleh menahan kehendakmu atau membenarkan apa yang engkau tidak izin Ya Allah tiada siapa yang boleh memandu tiada siapa yang engkau sesatkan atau menyesatkan orang yang engkau pandu tiada siapa yang boleh memberi rezeki yang engkau tidak izin dan tiada siapa yang boleh menahan rezeki yang engkau anugerah apa Nabi nak beritahu Nabi nak beritahu semua ni dengan kehendak Allah kalau Allah Ta'ala kata dia dapat rezeki dia mesti dapat rezeki kalau Allah Ta'ala kata dia hidup dia mesti hidup kalau Allah Ta'ala kata tak ada siapa boleh bagi dia maka tak ada siapa boleh bagi dia maka ni adalah doa yang Nabi baca di hadapan syuhada Uhud kita pergi laluan azan Ha, kita bagi laluan azan kemudian kita sambung uh, 10 minit lepas lepas nabi mengkebumikan <coughs> uh, mengkebumikan para sahabat ni tuan, -tuan tengok ah ha. <coughs> Hamzah bin Abdul Muttalib ni orang orang besar di kota Mekah kan calang-calang orang yang hebat tetapi pada hari Uh, mati syahidnya Sayyidina Hamzah Kata Khabbab Ibn Arad Khabbab ni sahabat lah Khabbab Ibn Arad kata Aku melihat Antara orang yang Apabila dipanggil uh, Maksudnya Nabi kata Ambil kain kafan Untuk tutup Sayyidina Hamzah Maka antara orang yang tak cukup kain kafannya Ialah Hamzah bin Abdul Muttalib tak ada hal lain tak ada dah. Harta hal lain tak ada. Masuk masuk Islam tu kira masuk masuk Islam habis seluruh masa dan hartanya dan seluruh kehidupannya untuk agama Allah. Benda luar biasa ni yang perlu saya dan kita semua selalu dengar. Pengorbanan yang dibuat oleh para sahabat. Nah, bukan potong gaji sebulan 50. Hak tu melawak ya Ha, Beritahu ngaji 9.50 Pimat tafiz ni Hak tu lah habis ha. Kita melawak teratur ya Saya dan kita semua Para sahabat ni Daripada seorang yang uh, Orang kata Kenamaan besar Tak jutawan pun orang kenamaan ni Kira Adalah rumah apa semua ni kan Tapi bila hari kematian dia Khabab Ibn Arad Dia sebut satu benda Nak bagi orang yang selalu fikir ni umat Islam yang hidup selepas kurun kewafatan para sahabat iaitu kurun dan generasi terhebat yang dikeluarkan oleh Rasulullah kalau kalian nak tahu kehidupan mereka pada hari kewafatan mereka kami nak apa nama ni nak balut jenazah mereka pun kain tidak mencukupi dan terpaksa tampung dengan daun al-izhir daun izhir ni pokoklah, ana ambil ambil batang batang pokok tu dia macam daun saya rasa macam daun serai tu ah, ha? daun dia kan dia, dia, panjang ni tu tapi dia lebar lagi dia lebar lagi macam daun serai tapi dia, tapi dia lebar lagi ambil banyak-banyak tutup nak tampung bahagian kaki yang tak yang tak tertutup ha? subhanallah hmm. itu perjuangan sahabat bila nabi bertolak balik Nah, no, daripada Uhud tu kawasan yang kita duk pi ziarah tu, yang 6 7 km tu Nabi bertolak balik. <coughs> ha ni dia cerita yang ke depan sikit. Satgi akan datang bulan-bulan depan kita akan cerita ada berlaku satu peristiwa kat tengah-tengah tu. Nah. No? Jadi bila Nabi pun dah sampai di Madinah dalam uh, kawasan masjid lah dekat dengan masjid muslimat-muslimat ni dah tunggu dah Ramai pakat tunggu dah Tunggu apa tuan-tuan ha, Ada yang anak dia pergi Ada yang suami dia pergi Ada yang empat orang anak lelaki dia pergi Ada yang is, suami dan lima orang anak dia pergi Tiga orang anak dia pergi Ada yang bapak saudara dia pergi Ada yang hantar ayah dia Ada yang pak menakat Tunggu ramai Dalam kitab ni dia cerita sebahagian kecil Suasana ketika itu ada yang datang ketika tu salah seorangnya nama Hamnah binti Jahash. Hamnah binti Jahash dia ni adik ipar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi berkahwin dengan Zainab binti Jahash. Antara isteri Nabi nama Zainab binti Jahash. Antara adik ipar Nabi juga ialah Abdullah bin Jahash. Ni semua orang hebat-hebat ni. Abdullah bin Jahash dia pun hebat juga dan dia terkorban dalam perang Uhud dia terkorban dalam perang Uhud bila Hamnah Tumai lalu kat Nabi, Nabi pun kata inna lillah wa inna ilaihi raji'un saudara kamu Abdullah bin Jahash telah gugur syahid dalam perang Uhud maka dijawab oleh Hamnah inna lillah wa inna ilaihi raji'un bila Nabi beritahu adik dia kan, wafat Kemudian Nabi pun bagi tahu lagi. Nabi kata bapa saudara kamu Hamzah bin Abdul Muttalib ni pak saudara Hamnah di sebelah ibu. No, adik-beradik juga dengan Nabi kira dekat jugalah ha? dengan Nabi memang dekatlah. Ha. Okey. Maka bila Nabi beritahu Hamzah bin Abdul Muttalib uh, juga mati syahid dia dia juga sebut inna Lillah wa inna ilaihi rajiun. Kemudian orang ketiga Nabi beritahu Nabi kata suami kamu Mus'ab bin Umair juga mati syahid. Ah uh, tang ni dia teriak ah suami dia. Noh dia pun teriak-teriak dengan suara yang agak tinggi bila Nabi tengok suara dia tinggi tak bergolek tak tidak bergolek tidak berwang tudung dan tidak meng mengoyakkan baju tuan-tuan oh. ha, kena kena bayang macam tu juga kan ha, dia cuma dia menangis dan suara dia agak tinggi ketika tu maka nabi pun menenangkan dia nabi kata sesungguhnya mus'ab sangat menyayangi kamu ha, ayat tu kan ha, Mus'ab sangat menyayangi kamu Kemudian Nabi Nabi berjalan lagi. Ni, ni nak berjalan masuk ni. Ni sebahagian yang diceritakan ha, dalam kitab sirah. Sikit je ada cerita. Mai pula wanita lain daripada Bani Dinar, ha, daripada Bani Dira, Dinar. Yang suami dia, bapa dia, adik dia, semuanya mati syahid dalam dalam perang Uhud. Hmm. Bila dia jumpa Nabi dia tak tanya suami dia tak tanya tentang suami dia dia tak tanya bapa dia dia tak tanya pasal adik lelaki dia dia terus pergi kat nabi dia kata rasulullah macam mana sihatkah ya rasulullah okeykah luka kamu ya rasulullah kan orang dah cerita dah ni orang cerita dah kat wanita ni suami dia meninggal orang cerita dah kat wanita ni adik dia meninggal orang cerita dah kat wanita ni uh, pak dia meninggal Tuan-tuan tengok ah, ha? wanita hebat ni dia tak tanya adik, adik dia meninggal macam mana, dia tak tanya suami dia, dia pergi kat Nabi dia kata ya Rasulullah, adakah luka Nabi okey? Tuan-tuan, daripada mana datangnya soalan-soalan dari wanita ini sedangkan dia kehilangan tiga ahli keluarganya yang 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 paling hampir. Jawapannya ialah apabila seseorang muslim itu kecintaannya kepada Rasulullah melebihi segala jenis manusia yang ada di dalam alam ini maka yang paling dia risaukan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itulah kecintaan dan keimanan yang sebenar dalam kehidupan kita dalam kehidupan kita nah ha? ha, tingkat kecintaan dalam kehidupan kita tingkat kecintaan dalam kehidupan kita yang pertama paling kita kena cinta adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Batu barulah mai nombor tiga suami ke, mak Yang tu dia punya turutan dia. Kisah ini nak bagi tahu saya dan kita semua bahwasanya para sahabat lelaki dan perempuan sebahagian besar mereka mempraktikkan hadis dan tuntutan agama tersebut. Depa praktik benda tu. Kerinduan mereka kepada Rasulullah melebihi kerinduan kepada seluruh ahli keluarga mereka. Kecintaan mereka kepada Rasulullah melebihi kecintaan mereka kepada seluruh ahli keluarga mereka. Itulah kecintaan yang sebenar yang dituntut oleh Nabi. Apabila Nabi sebut, La yu'minu ahadukum tak sempurna iman kalian. Sehinggalah kalian mencintai Allah dan Rasulnya. Melebihi daripada cinta kalian kepada orang-orang lain dan ha, nah no? jadi kita baca hadis bila kita baca sirah kita nampak sahabat praktikan benda tu ha kita nampak sahabat praktikan benda tu kemudian apa nama ni hmm seorang lagi sentuh juga ummu sa'ad bin muaz di madinah ada seorang sahabat dia ketua aus ketua Aus di Madinah ada dua kabilah Aus Khazraj ketua Aus Sa'ad bin Mu'az ah, ha, betul Sa'ad bin Mu'az bila Nabi masuk ke dalam kota Madinah ni Sa'ad bin Mu'az dia pegang tali unta tali Nabi tali unta atau tali kuda tu dia pegang antara wanita yang mai ke Nabi ialah ibu Sa'ad bin Mu'az maka bila tengok daripada jauh Sa'ad pun tengok Nabi, Sa'ad kata ya Rasulullah, itu mak saya. Nabi pun jawab ahlan bi ummi Muaz, ahlan bi ummi Muaz. Ahlan ni Arab akan guna macam mana dia bukan kita mai baru welcome selamat datang macam tu. Dia ahlan ni macam dia dia nak rai, oke okay, mai-mai. Oh mai-mai, macam tu. Nabi kata ahlan bi ummi Muaz, ahlan bi ummi Muaz. Kemudian Nabi pun berhenti. Setelah dekat Nabi pun bagi tahu kat dia. Wahai Umm Muaz, sabar dengan berita yang aku nak beritahu. Iaitu kamu kehilangan anak lelaki kamu yang seorang. Saat selamat yang mati syahid ialah Amar bin Muaz. Hak mak ni kata apa? Kita kalau anak meninggal tuan, hak, hak ada pengalaman anak ke mak ke ayah ke dia jadi lemah macam mana tahu. Lemah tu terhad kalau tak rapat kalau yang rapat oi oh, lagi lagilah lagi berasa lemah badan ni ketak badan ni kalau ada ahli keluarga rapat yang meninggal mak tentu-tentulah rapat bila nabi bila duk pujuk oh, ni nabi bukan pujuk nabi sebut tu nabi kata ummu muas apa berita yang aku nak sampai ni sabang ingat semua daripada Allah serahkan kepada Allah redha dengan apa yang Allah ni wahai ummu muas anak kamu yang seorang lagi telah mati syahid Hak mak ni selamba je Mak ni kata tak apa ya Rasulullah Selama mana aku melihat kamu dalam keadaan yang sihat Cinta dia kepada Nabi tu Bukan dia tak heran dengan anak tuan jangan faham macam tu Bukan dia Bukan dia hilang kasih kepada anak Anak pun dia sayang Tetapi apabila Orang kata apa Berada dalam satu masa dua kecintaan satu kecintaan kepada Rasul yang sangat tinggi Yang kedua kepada kecintaan kepada anak Maka kecintaan Rabbani Ataupun kecintaan kepada Rasul Membuatkan hak-hak anak tak seakan jadi Dia jadi hilang Mak ni kata apa? Tak apa ya Rasulullah Yang tu aku redha Yang tu aku redha Selama mana aku boleh tengok kamu dalam keadaan yang baik Subhanallah ni kecintaan para sahabat kepada Pada Nabi SAW Jadi dalam perang tu untuk yang terakhirnya yang syahid di kalangan orang Islam uh, seramai 70 orang 41 Khazraj 24 Aus dan orang Muhajirin 4 orang aja, ha, Muhajirin yang sahabat-sahabat yang berhijrah ke, ke Madinah tu 4 orang Muhajirin dan seorang Yahudi Yahudi Islam lah bukan Yahudi Yahudi ni Yahudi Islam ha, Yahudi nama, Mukhairiq nama dia Bulan lepas saya telah pun ceritakan tentang mukhairib tersebut. subhanahu wa ta'ala alam. sekadar tu dulu pengajian sirah kita untuk malam ni yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala yang lemah dan kuang daripada diri saya sendiri aku lu qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma alimna ma yanfa'una Ya Allah ajarkanlah ilmu yang bermanfaat kepada kami wa anfa'na bima'allamtana Ya Allah manfaatkanlah ilmu yang kau curahkan kepada kami wa ilman wa amalan wa ikhlasan fi hayatina Tambahkanlah kepada kami ya Allah ilmu amal ibadah dan keikhlasan dalam kehidupan kami. Matikanlah kami semua dalam keadaan husnul khatimah dan kurniakanlah kepada kami al firdaus yang tertinggi tanpa dikenakan hisab dan azab. Dengan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kecintaanmu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.